Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Bapak-bapak dan semulia, Allah SWT telah pilih bapak-bapak dan saudara mulia untuk menunaikan haji. Kita dapat pergi haji ini dengan pilihan dan taufik daripada Allah SWT. Bukanlah kerana kita ada duit yang banyak, kita ada kesihatan, masa lapang, ada banyak lagi orang yang punya duit dan harta yang banyak, ada punya kesihatan dan masa lapang banyak. Allah SWT belum pilih lagi. Bapak-bapak dan saudara yang mulia, jika Allah SWT terima kita mendapat haji yang mabrur, maka tidak ada balasan melainkan jannah ataupun syurga. Orang yang mendapat haji yang mabrur, mereka akan balik dengan dosanya diampunkan. Dia bersih seperti mana bayi yang lahir daripada perut ibu. Orang yang menghafal Quran, hafiz Quran, dia diberi kelebihan memberi syafaat kepada 10 orang ahli keluarga dia. Dan orang yang mendapat haji yang mabrur, mereka diberi keistimewaan untuk memberi syafaat kepada 400 orang ahli keluarga dia. Dan da'i ilallah, orang yang buat usaha dakwah, dia diberi kelebihan, dia boleh selamatkan berapa orang yang dia suka daripada azab neraka. Syaratnya dia orang Islam. Jadi bapak-bapak dan semula, orang yang diterima hajinya, haji yang mabrur, mereka tidak akan jadi miskin. Mereka tidak akan jadi apa-apa. Jadi bapak-bapak dan saudara mulia, kita kena yakin dengan janji-janji Allah. Apa yang Allah janjikan, apa yang Nabi SAW beritahu, kita mau yakin kita akan dapat. Tapi kita buat amal semata-mata untuk mendapat keredaan Allah SWT. Bukanlah kita buat amal untuk dapat ganjaran atau untuk dapat syurga atau jannah. Kita buat amal semata-mata untuk mencari keredaan Allah SWT. Bapak-bapak dan saudara mulia, Allah SWT pilih bapak-bapak dan saudara mulia untuk menunaikan haji dan datang ke Makkatul Mukarramah. Dikatakan bahawa Allah SWT mula-mula cipta dunia ni, Allah cipta Kaabah, Allah cipta Masjid Baitullah. Ada yang mengatakan Kaabah dicipta oleh Allah SWT sendiri dengan perintahnya. Ada yang mengatakan Kaabah dicipta oleh malaikat. Ada yang mengatakan Kaabah dicipta oleh Nabi Adam AS. Tapi yang jelasnya Allah SWT beritahu dalam Quran, Bibakka mubarakan wa hudan lil alamin. Mekah ni atau disebut Bakkah, ini adalah tempat berkat dan hidayat untuk seluruh alam. Jadi ulama ikram kita beritahu Makkatul Mukarramah ni, Baitullah ni, dia adalah markas hidayat
hidayat untuk seluruh alam. Kan? Markas hidayat untuk seluruh alam dan tempat yang berkat. Berkat kita dapat bila kita bawa usaha Nabi SAW kan, ke seluruh alam. Allah SWT jadikan asbab hidayat untuk seluruh alam. Berkat tidak ada pada barang. Kan? Hari ini orang balik daripada haji, dia beli barang. Kan? Buatan luar negeri. Kan? Made in China. Dia kata ini berkat-berkat. Ulama ikram kita beritahu, berkat hanya ada pada air zam-zam dan kurma. Kan? Pada barang-barang lain, tak ada berkat. Eh? Jadi berkat bila kita bawa balik usaha Nabi SAW. Eh? Jadi di Mekatul Mukarramah ini tempat mulanya Nabi SAW buat usaha agama. Eh? Perintah Allah SWT yang pertama turun surah apa? Mudassir. Kan? Eh? Allah SWT perintah Nabi SAW untuk buat dakwah. Kan? Dengan asbab dakwah Nabi SAW, agama telah tersebar ke seluruh alam. Seluruh manusia di seluruh alam menjadi kiamat. Inilah tempat dia kan? Di Mekatul Mukarramah. Inilah tempatnya mula yakin yang betul disebarkan. Nabi SAW telah bagi dakwah. Di Mekatul Mukarramah, ya ayuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu. Wahai manusia, ucaplah la ilaha illallah, kamu berjaya. Inilah tempat mula-mula usaha dakwah dimulakan. Jadi asbab hidayat untuk seluruh manusia di seluruh alam hari kiamat. Inilah tempat di mana mula yakin yang betul, yakin yang sahih, dakwah kepada yakin yang betul, dakwah kepada Al-Matlab bermula. Kan? Inilah tempat di mana perintah Allah SWT, perintah Allah SWT yang pertama turun, perintah dakwah. Kan? Allah SWT perintah Nabi SAW untuk bagi dakwah. Jadi bapak-bapak dan saudara mulia, kan? Ulama ikram beritahu kan, di Hijaz Muqaddis ni kan, Mekatul Mukarramah, Madinatul Munawwarah dan sekitarnya kan, lebih kurang 24,000 kali wahyu turun kan. Saya tanya dengan orang alim tu, saya kata yang kita dengar ayat Quran ada 6,666. Dia kata, betul itu ada riwayat. Tapi wahyu sini bukan maksudnya ayat Quran saja. Kata beliau, ayat Quran, hadis kursi, hadis. Kan? Apa yang Allah tunjukkan kepada Nabi SAW, 24,000 kali. Kan? Kalau dibandingkan dengan Nabi-Nabi dulu, kan? Hanya ada yang beratus kali. Ada yang ribu kali. Tapi Nabi SAW dia kata 24,000 kali. Jadi tuan-tuan, inilah tempatnya kitab suci Al-Quran Al-Karim diwahyukan, diturunkan. Jadi Allah SWT pilih tuan-tuan, bapa-bapa datang ke tempat ini. Bapa-bapa dah semula dikatakan, mula-mula Allah SWT jadikan dunia ni daripada air, dan daripada tapak Kaabah itu keluar selut, tanah selut. Itulah tempat mulanya Kaabah dibina. Jadi Kaabah adalah Mekah adalah markas hidayat dan tempat yang berkat. Berkat bila kita bawa balik usaha Nabi SAW dan amalan agama sempurna yang dibawa oleh Nabi SAW. Berkat tak ada pada barang.
Kalau kita punya kasut hilang, kita beli baru, tapi tak ada berkat dalam kasut tu. Berkat yang ada pada benda, kata ulama ikram kita, ada pada air zam-zam dan kurma. Jadi bapak-bapak dan semulia, dan Allah SWT pilih tuan-tuan pergi ke Madinatul Munawarah, di mana tempat yang Allah pilih untuk menyebarkan agama. Apa sebab kita sebut Madinatul Munawarah, kota yang bercahaya? Cahaya apa? Cahaya hidayat. Hidayat untuk seluruh manusia di seluruh alam di hari kiamat. Di dalam banyak tempat dalam dunia ni, Allah SWT telah pilih Makkatul Mukarramah dan Madinatul Munawarah untuk Allah SWT jadikan asbab daripada tempat ini agama disebarkan di seluruh alam. Allah SWT tak pilih Kuala Lumpur, Jakarta ke, tapi Allah SWT pilih Makkatul Mukarramah dan Madinatul Munawarah. Tapi dekat Kuala Lumpur, kat mana-mana pun kita kena buat usaha Nabi SAW juga. Tapi tak sama kesan kalau kita buat usaha di Makkatul Mukarramah, di Madinatul Munawarah, di Hijaz Muqaddis, tempat tapak langkah Nabi SAW yang mubarak, mempunyai nur atau anwarat sampai hari kiamat, kekal. Kita boleh buat dakwah di dalam negeri, kita boleh pergi negara jauh, tapi orang lama kita beritahu, tak sama nur atau cahaya anwarat yang kita buat dakwah di tempat Nabi SAW, tapak langkah Nabi SAW buat dakwah, di Hijaz Muqaddis, di Makkatul Mukarramah, Madinatul Munawarah dan sekitarnya. Nur yang tinggi, dan nur tu, cahaya tu kekal sampai hari kiamat. Jadi orang lama kita beritahu, untuk kita belajar kerja dakwah ni, kita kena keluar di Mewat. Mewat tempat mula-mula Muhammad Ilyas rahmatullahi buat usaha dakwah, usaha agama, usaha Nabi SAW di akhir zaman ni. Lepas kita keluar di Mewat selama 4 bulan, sebaiknya berjalan kaki di Mewat. Kita mau keluar di Hijaz Muqaddis, Makkatul Mukarramah, Madinatul Munawarah, buat dakwah di sana, tempat Nabi SAW dan sahabat kiram ridwanullah alaihim ajmain buat dakwah. Jadi bapak-bapak dan saudara mulia, lepas kita belajar buat dakwah di Hijaz Muqaddis, kita kena pergi ke seluruh alam dan buat usaha di tempat kita. Jadi Allah SWT pilih tuan-tuan untuk datang satu tempat yang usaha agama bermula dan jadi asbab hidayat untuk seluruh manusia dan jin di seluruh alam hingga hari kiamat. Ini bukan tempat yang sebarangan, tempat yang biasa. Ada orang sambut istiqbal kita punya hadrat Maulana Yusof Rahmatullahi di lapangan terbang, di airport di Madinah. Dia orang sediakan kenderaan kereta. Maulana Yusof saya kata, ini tempat begitu tinggi sekali, patut kita jalan sini dengan kaki ke bawah, dengan apa, kita jalan kepala ke bawah, kaki ke atas. Tempat ni punya mulia. Maulana Yusof kata, Maulana Yusof Rahman kata, ini tempat di mana patutnya kita jalan kepala di bawah, kaki ke atas. Jadi tuan-tuan yang mula, Allah SWT pilih tuan-tuan pergi ke tempat ni. Kita mau pergi tempat ni dengan yakin yang betul, yakin kepada Allah, dengan fikir risau bimbang Nabi SAW, bahawa Allah SWT akan terima haji kita. Haji kita mirip dengan haji Sayyidul Mursalin, Imam Mu'ambiya, haji Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi bapak-bapak dan saudara mulia, kalau kita buat haji dengan ikut
syarat rukun haji atau manasik haji. Tapi kalau kita buat haji, yakin kita kepada duit dan harta, kan? Duit dan harta yang bawa kita pergi haji, dan dengan duit harta kita boleh buat usaha agama, dengan duit harta kedai kebun pejabat penuhkan keperluan kita, haji kita tidak ada nyawa dan ruh. Haji sah, tapi haji kita tidak ada nyawa dan ruh. Ulama kita beritahu, kalau kita semayang ikut syarat rukun dia, tapi kita punya yakin kepada duit harta, yakin selain daripada Allah, yakin kepada ghairullah, duit harta, wang ringgit, yakin kepada tentera dan senjata, yakin kepada kerajaan negara pemerintahan, yakin kepada pangkat kedudukan, kita punya semayang tidak ada ruh dan nyawa. Semayang sah, haji kita sah, tapi haji kita tidak ada ruh dan nyawa. Maulana Yusof Sab rahmatullah kata, hari ini orang yang ibadat, yang semayang, ada orang semayang tahajud, "Ya Allah, saya letakkan kepala saya yang mula, dahi saya yang mula ke tempat sujud di bumi. Ya Allah, tambahlah kebendaan untuk saya. Berilah duit untuk saya, tambahlah kebendaan, majukanlah perniagaan saya." Orang yang berzikir pun doa untuk kebendaan. Jawatankuasa masjid dipilih daripada orang yang punya kebendaan. Dan orang Muhammad Yusof Sab rahmat kata, orang yang pergi haji, mereka doa, "Ya Allah, saya datang ke rumahmu Baitullah lagi dan lagi. Ya Allah, tambahlah kebendaan untuk saya, tambahkanlah kebendaan untuk anak saya." Dan orang di Arafah, Mina, doa, "Ya Allah, binalah kebendaan untuk saya, majukanlah perniagaan saya, binalah kebendaan untuk anak saya." Jadi Maulana Yusof Sab rahmatullahi beritahu, hari ini pada umumnya kebendaan telah menguasai orang Islam. Orang yang tak ada agama, orang beragama pun yakin kepada kebendaan. Mereka tak kira kebendaan itu dapat daripada halal atau haram. Kebendaan, kata Maulana Yusof rahmatullahi, telah membutakan mereka. Jadi persiapan yang pertama tuan-tuan, untuk kita pergi haji, untuk kita betulkan yakin kita. Apabila yakin kita betul, insyaAllah haji kita punya nyawa dan ruh. Ini asas untuk dapat haji yang diterima oleh Allah SWT. Jadi bapak-bapak dan semulia, Maulana Syed Ahmad Han rahmatullahi beritahu, apa sebab kita panggil Madinatul Munawarah? Kota yang bercahaya. Dari situ cara hidayat untuk seluruh alam. Apa sebab kota tu jadi bercahaya hidayat? Maulana Syed Ahmad Han rahmatullah kata, Sebabnya ialah pantaran usaha dakwah pada musim haji di Mina oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dulu zaman haji jahiliah, mereka berkumpul di Mina, berkemah di Mina. Nabi SAW bersama dengan Sayyidina Abu Bakar pergi kemah ke kemah, kemah ke kemah. Sayyidina Abu Bakar dan dia kata, lebih kurang maksudnya, Ini Muhammad SAW, pesuruh Allah, kamu dengarlah apa yang baginda cakap. Nabi SAW beritahu lebih kurang maksudnya, saya adalah pesuruh Allah, saya jalankan usaha dakwah, kau terimalah saya. Saya buat dakwah di Mekah, kaum saya tolak saya, terimalah saya, Allah akan bantu kamu. Jadi umumnya kebanyakan kaum mereka menolak dakwah Nabi SAW. Dan akhirnya orang Ansar, mereka menerima dakwah Nabi SAW. Jadi tuan-tuan yang mulia, dan orang Ansar bersedia untuk bawa Nabi SAW ke Madinah Tumnawara dan bersama-sama untuk
membantu, memberi nusrah dan sama-sama untuk buat usaha agama. Jadi dengan sebab asbab dakwah, kata Maulana Syed Ahmad Rahmatullahi, dengan asbab dakwah Nabi SAW di Mina, itulah lahirnya usaha agama di Madinatul Munawwarah. Jemaah pergi ke seluruh alam. Masjid Nabawi dapat tunaikan keperluan agama, takaza agama seluruh alam. Dalam 10 tahun Nabi SAW di Madinatul Munawwarah, 150 jemaah telah dikeluarkan. Maulana Yusuf Sab Rahmatullahi kata, 150 jemaah telah dikeluarkan. Dan Nabi SAW ikut 25 jemaah yang keluar. Keinginan Nabi SAW untuk keluar dengan setiap jemaah, tapi kerana sibuk keperluan takaza agama di Madinah, di Madinatul Munawwarah, Nabi SAW telah ikut 25 jemaah yang keluar. Hitung panjang Nabi SAW keluar setiap tahun 2 kali. Hitung panjang Nabi SAW dan sahabat kiram Ridwanullah Jumain keluar meninggalkan Madinatul Munawwarah 4 bulan. Keluar ke Jazirah Sumatera Ta'ala untuk buat usaha agama, usaha dakwah. Dan baki 8 bulan, kurang-kurang 8 bulan. Baki 8 bulan di Madinatul Munawwarah, mereka bagi setengah hari. Setengah hari untuk usaha agama, setengah hari untuk keperluan mereka, perniagaan, pertanian. Setengah malam di masjid, setengah malam di rumah. Jadi hasil usaha di Madinatul Munawwarah ni asbab usaha dakwah Nabi SAW di Mina. Di Mina ni satu tempat, tuan-tuan yang mulia, di mana inilah mula Islam berkembang. Ini tempat yang mulia. Dan di sinilah di mana Nabi SAW telah doa. Di Arafah, Nabi SAW telah doa, "Ya Allah, kau ampunkanlah dosa umat saya, termasuk orang yang zalim. Allah terima, Allah ampunkan dosa umat Islam, umat Nabi SAW. Tapi tidak, atau bukan orang yang zalim." Nabi SAW doa lagi, doa lagi. Dan di Mina, Nabi SAW telah senyum. Sahabat tanya, Nabi SAW beritahu lebih kurang maksudnya, "Allah telah terima doa saya. Allah ampunkan umat saya, umat Islam, termasuk orang yang zalim." Jadi bapak-bapak dan saudara mulia, Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan yang mulia, dikatakan bahawa Nabi Adam AS, datuk kita, kerana dia buat satu saja kesalahan, maka Allah SWT telah hantar dia ke dunia. Maka dia telah bertobat. Bertobat dengan sebenar-benar tobat. Nabi Adam AS dikatakan menangis, menundukkan muka dia selama 40 tahun menangis. Dan dikatakan air mata dia, kalau dibandingkan air mata anak cucu ciet dia, air mata dia lagi lebih. Dan dikatakan bahawa Nabi Adam AS, dia pergi haji 1,000 kali dengan berjalan kaki. Ada mengatakan beliau masa diturun ke dunia pergi ke tempat di antara India dan Sri Lanka. Itu lebih kurang. Jadi bapak-bapak dan saudara mulia, Nabi Adam AS bertobat. Dan dia telah pergi haji, tiba di Arafah bersama dengan dikatakan isterinya, nenek kita Hawa. Mereka telah bertemu di Arafah. Dan mereka telah bertobat kerana satu kesalahan. Allah SWT telah terima tobat Nabi Adam AS dan Hawa. Jadi tuan-tuan, Maulana Syed Ahmad Rahmatullah kata, ini haji, apa maksud haji? Haji ini maksudnya, kata Maulana Syed Ahmad Rahmatullah, ialah taubat. Taubat. Kita pergi ke Arafah, tempat Adam dan Hawa AS bertemu dan bertobat. Jadi kita kena bertobat, kata Maulana Syed Ahmad Rahmatullah. Bertobat kenapa? Pertama, kita umumnya orang Islam di Islam telah meninggalkan usaha Nabi SAW.
Tak jadikan usaha nafsani usaha kita, kerja kita. Kata Mu'anak Saman, haji dengan perkataan lain, makna lain, maksudnya bertobat. Bertobat. Dengan sebenar-benar tobat. Mu'anak Yusuf Sab Rahmatullahi buat di Kaabah. Ada tempat makam, makbul. Tempat diterima doa. Multazam dan lain-lain lagi. Jadi, Mu'anak Yusuf Sab Rahmatullahi tanya dengan orang lama-lama. Kamu dekat ni, Kaabah ni apa yang kamu doakan? Orang lama beritahu, Hadrat, saya doa ni. Habis dia orang lama tanya, Hadrat doa apa dekat Kaabah? Mu'anak Yusuf Sab Rahmatullahi kata, saya 3 hari 3 malam saya doa. Ya Allah, ampunkanlah dosa umat ni. Umat ni, mereka dihantar untuk kerja Nabi SAW. Dan mereka telah tinggalkan kerja ni. Dan mereka tak anggap ini satu dosa. Ya Allah, ampunkanlah umat ni. Ampunkanlah dosa umat Islam. Ampunkanlah, ya Allah. 3 hari 3 malam saya doa ni saya. Hadrat Mu'anak Yusuf Rahmatullahi. Tahun 1947, Mu'anak Yusuf Sab Rahmatullahi hantar jemaah buat usaha di masjid sekitar dengan Parlimen India dekat Delhi. Mu'anak Yusuf Sab Rahmatullahi beritahu, hari ini orang Islam faham meninggalkan semayang, puasa, zakat, meninggalkan haji. Bagi orang cukup syarat, meninggalkan haji satu dosa. Tapi malang sekali nasib kita orang Islam. Kita tak faham meninggalkan usaha Nabi SAW, tak jadikan usaha Nabi SAW, usaha kita ini satu dosa. Tahun 1947, Mu'anak Yusuf Sab Rahmatullahi, so hantar jemaah ke setiap kampung, setiap muhala, beritahu orang Islam. Sediakan orang Islam bertobat, bersifar, kerana telah meninggalkan usaha Nabi SAW. Jadi tuan-tuan yang mulia, Mu'anak Syed Ahmad kata, haji ini, maksudnya kita mau bertobat daripada dosa kita yang lepas. Dan kata Mu'anak Syed Ahmad, tobat dengan istighfar, dua-dua Allah sebut dalam Quran. Dia beza. Istighfar hanya kita minta ampun saja. Tapi kata beliau, tobat kita menyesal, kita tak akan ulang lagi. Dan kita akan ubahkan tujuan, maksud hidup kita. Ini buah kata tobat. Kita menyesal, malu, tak mau buat lagi, azam tak mau buat lagi, tak ulang lagi. Lepas tu kita mau ubahkan tujuan maksud hidup kita. Menjadikan tujuan maksud hidup Nabi SAW sebagai tujuan maksud hidup kita. Kata Mu'anak Syed Ahmad, ini maksud taubat. Istighfar je tak cukup. Istighfar kita kena istighfar. Perintah Allah dalam Quran, kita kena minta ampun, maaf. Tapi istighfar je tak cukup. Haji, selain daripada istighfar, kita kena bertaubat. Inilah persiapan haji. Kita kena bertobat dan beristighfar. Bila kita banyak bertobat, beristighfar, dalam Quran, dalam surah Nuh, Allah SWT beritahu, lebih kurang maksudnya, Allah SWT akan beri kita hujan, beri kita anak, beri kita kebun, beri kita sungai, beri kita harta. Allah SWT beri kita hujan di waktu yang perlu, di tempat yang perlu. Daripada kesempitan hidup kita, Allah bagi jalan keluar, beri kelapangan hidup. Allah beri rezeki daripada punca yang tak diketahui, tak disangka-sangka. Daripada kegelisahan, kesedihan, duka cita, Allah SWT bagi jalan keluar, Allah bagi kegembiraan. Kalau kita banyak beristighfar. Jadi ulama ikram, ulama hadrat kita beritahu, banyak ni maksudnya setiap hari sekurang-kurangnya 300 kali kita mau beristighfar. Setiap hari sekurang-kurangnya 300 kali kita beristighfar, baru dikatakan banyak. Kasrat, banyak. Apa-apa istighfar kita boleh baca. Dan kita digalakkan oleh orang lama kita, setiap hari baca, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Setiap hari sekurang-kurangnya 300 kali. Dan kita doa, Ya Allah, bagaimana engkau telah keluarkan keburukan daripada sahabat kiram, Ridwanullah Ajmain,
dan beri kebaikan kepada mereka. Ya Allah, keluarkanlah keburukan kepada kami orang Islam. Berilah kebaikan kepada kami. Setiap hari, kurang-kurang 300 kali, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Jadi bapak-bapak dan saudara mulia, di Arafah tuan-tuan, inilah tempat di mana Nabi SAW telah sediakan sahabat untuk usaha agama. Bapak-bapak dan saudara mulia, bagaimana tahu Kaabah ni, tempat tapak Kaabah ni? Mula-mula di situ adalah tanah padang pasir yang kering kontang. Nabi Ibrahim AS, tuan-tuan yang mulia, dia mula tinggal di Syam, tempat yang sangat subur dari segi pertanian. Sebab itu Allah SWT perintahkan tempat yang ada asbab, asbab untuk hidup pertanian, pergi ke tempat asbab, tempat yang tak ada asbab hidup. Mekah tu Mukarramah pada itu kering kontang. Jadi kemudian Allah SWT perintah, perintah Nabi Ibrahim AS, tinggalkan isteri dan anak dia. Dan isteri dan anak dia kata, wahai abang, abang nak tinggalkan kami tempat yang begini? Nabi Ibrahim AS beritahu, ini perintah Allah SWT. Kalau ini perintah Allah SWT, abang pergilah. Saya yakin Allah akan pelihara keluarga kita. Baginda Ibrahim AS tinggalkan sedikit, sedikit kurma dan air sejuk. Dan beliau pun keluar, buat usaha dakwah. Ada kata, ada mengatakan 9 tahun, ada kata 11 tahun, keluar buat usaha agama. Bukan keluar 4 bulan setiap tahun, 40 hari setiap tahun, tapi keluar berapa tahun? 9 tahun dan 11 tahun. Ini orang lama kita minta, kita minta dengan orang 4 bulan setiap tahun. Nabi Ibrahim AS keluar 9 tahun. Ada kata 11 tahun. Saya dengar daripada Mufti Zainal Abidin rahmatullah, kata daripada tempat, daripada Hijaz Muqaddis tu, Mekah tu Mukarramah, baginda Ibrahim AS pergi ke mana? Pergi ke Bahrain. Bahrain pergi ke mana? Iran, Iraq. Iraq, Iran. Pergi sampai ke Pakistan, India, sampai ke Bangladesh, Burma, negara yang kita kenal, sampai ke Burma, kata Mufti Zainal Abidin Rahmatullah. Nabi Ibrahim AS, dia Nabi untuk seluruh alam, tapi untuk zaman baginda AS dia. Nabi kita SAW, Nabi untuk seluruh alam hingga hari kiamat, itu beza. Jadi Islam telah berkembang kepada mana tempat negara yang Nabi Ibrahim SAW keluar. Nabi Ibrahim AS, dia tinggalkan sedikit kurma dan air sejuk. Bukan macam saya tuan-tuan ni, keluar 4 bulan tinggalkan berkepuk duit, berguni-guni beras kepada keluarga. Tinggalkan, bukan suruh apa, bukan suruh jangan tinggalkan, tinggalkan untuk apa, persiapan mereka, tahukan pula. Tapi maksudnya tuan-tuan, sedikit air kurma dan sejuk telah habis. Ismail AS dan Hajar datang ke pinggir apa, maut, kehausan, kelaparan. Hajar dia lari ulang-alik daripada Bukit Safa ke Marwah. Kalau ada rombongan lalu-lalang, nak minta sikit makanan untuk mereka selamat daripada haus dan lapar. Ulang-alik Bukit Safa Marwah, tak ada rombongan lalu. Sekarang putus harapan dia kepada makhluk, hanya kepada Allah SWT saja. Maka dengan pengorbanan sempurna pada satu keluarga, korban bapa, korban ibu,
Kurban anak, kurban suami, isteri, anak. Sempurna kurban satu keluarga. Allah SWT dengan kudrat dia, Allah perintahkan, belahkan bumi, pancurkan air zam-zam untuk pelihara keluarga Ibrahim AS. Dan sampai kiamat, orang Islam minum air zam-zam dengan apa niat Allah perkenankan. Jadi tuan-tuan, ini tempat Allah jemput tuan-tuan supaya kita sedar, sedarkan orang Islam pengorbanan yang besar daripada Nabi Ibrahim AS dan keluarga dia. Saya dan tuan-tuan pun kita kena sediakan orang Islam korban macam mana? Korban Nabi Ibrahim AS. Kita adalah millah, millati Ibrahim, millah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dikatakan datuk kita. Nabi SAW lahir buat usaha agama dengan asbab pengorbanan daripada Nabi Ibrahim AS. Ya Allah jemput tuan-tuan tempat tu supaya kita sedar fikir dan bawa balik pengorbanan tu, pengorbanan sempurna bersatu keluarga. Inilah persiapan haji, buat pengorbanan masa, diri, harta untuk agama. Dan Allah SWT perintah bila dah bila dah keluar 9 tahun, ada kata 11 tahun, balik nak tengok anak dia. Anak dia masa dia tinggalkan bayi yang kecil, budak yang kecil. Sekarang umur dah lebih kurang 9-10 tahun. Macam-macam bapa rindu pada anak. Allah SWT letakkan cinta tu. Tapi tak dibenarkan masuk dalam rumah, hanya dekat atas unta saja. 9 tahun keluar. Orang macam saya 4 bulan keluar, cepat-cepat nak balik rumah. Tenggelam dalam rumah dengan anak keluarga. Lepas pejabat, cepat-cepat nak balik rumah. Nabi Ibrahim SAW 9 tahun keluar, ada kata 11 tahun. Tak dibenarkan masuk rumah, hanya ke atas unta. Tak benar jumpa isteri. Isteri cuma minta izin ambil kain, lapkan debu-debu yang ada kat badan dia. Begitu punya pengorbanan. Kemudian Allah perintah korban sembelih Nabi Ismail AS. Allah mahu Nabi Ibrahim AS buktikan. Allah tak mahu mengetahui, tapi Allah mahu tunjuk kepada kita Nabi Ibrahim AS telah dibuktikan dia cinta kepada Allah. Perintah Allah lebih daripada segala-galanya, walaupun terpaksa korbankan segala-galanya. Maulana Yusuf Sab rahmatullah kata, kita kena sediakan diri kita, keluarga kita, cinta kepada Allah, cinta kepada usaha agama, dahulukan usaha agama lebih daripada segala-galanya. Sediakan anak isteri kita, sedia bagi nyawa untuk agama. Mula-mula kita mahu sedia. Inilah maksud pengertian haji tuan-tuan. Bagi nyawa untuk agama. Tapi bagi nyawa untuk agama, bukan hanya kita nak perang orang kafir. Mana Yusuf ramai kata, bagi nyawa untuk agama maksudnya kita mau dahulukan usaha agama, kemudiankan keperluan kita, keperluan kedai, kebun pejabat, keperluan keluarga kita, kemudian sedana ringkas, dahulukan usaha agama. Ini mana Yusuf kata, ini maksud bagi nyawa untuk agama. Jadi tuan-tuan yang mulia, jadi Nabi Ibrahim SAW, dia ini perintah Allah, ditunjukkan dia cinta kepada Allah lebih daripada segala-galanya, walaupun terpaksa korban keluarga dia. Ini perintah Allah. Dia pun sembelih, Allah terima korban dia, Allah tukar dengan kibas daripada syurga. Jadi tuan-tuan, ini maksudnya kita korban tempat yang sana. Apa maksudnya? Kita korban ni sebagai satu syariat. Kita korbankan binatang ternakan. Tapi hakikat daripada korban tu, korbankan kita punya keinginan, nafsu, hawa nafsu kita, keinginan kita. Tekan, korbankan keinginan kita, tekan keinginan nafsu kita untuk mentaati perintah semata, untuk sambut keperluan usaha agama, takaza
agama semua. Ini maksud hakikat daripada itu. Eh? Itu kita korban binatang sebagai syiar, lambang. Eh? Kita kena korbankan segala-galanya untuk menunaikan perintah SWT. Eh? Jadi tuan-tuan yang mulia, Allah terima korban tu, Allah SWT beritahu dengan Nabi Ibrahim dan Ismail, lebih kurang maksudnya. Wahai Ibrahim, dirikanlah semula Kaabah, serulah manusia kepada haji. Kan? Nabi Ibrahim AS kata, ya Allah, macam mana, kan? Macam mana saya nak seru manusia semua pergi haji? Suara saya ini perlahan. Allah SWT beritahu, kamu seru, saya akan sampaikan. Nabi Ibrahim pun seru. Kan? Siapa yang orang Islam, ruh dia, yang apa, yang pergi haji sekali, dia saud seruan Nabi Ibrahim sekali. Siapa yang pergi dua kali, dia saud dua kali. Sebut. Yang sebut, labbaik Allahumma labbaik. Eh? Dan seterusnya. Kan? Dengan berkat apa? Semua ruh dengar. Siapa yang pergi haji, mereka ni dengar dan disambut seruan tadi. Jadi tuan-tuan yang mula, inilah maksud Allah kata, wahai Ibrahim, lepas korban sempurna, tinggalkan anak isteri. Anak isteri berpisah dengan suami 9-11 tahun. Jumpa sekejap. Itu korban. Lepas korban sempurna, bawa Allah SWT, dirikanlah semula Kaabah, serulah manusia kepada haji. Allah mahu saya dan tuan-tuan, kita menghayati kisah ini. Apa maksud haji? Hakikat haji. Jadi tuan-tuan yang mulia, lepas tu Nabi Ibrahim salam doa. Doa. Nabi Ibrahim salam doa. Ya Allah. Lebih kurang maksudnya. Daripada zuriat saya, ya Allah, engkau lahirkanlah satu umat. Dan di kalangan mereka, lantik seorang Nabi yang banyak berkorban untuk agama. Jadi doa selepas buat usaha agama, korban, dakwah, selepas 9 tahun tinggalkan anak isteri, korban segala-galanya, doa lepas pengorbanan diterima. Sekarang kita orang Islam, kita nak doa saja umumnya, kan? Kita kena buat usaha dan doa. Nabi SAW siang hari buat dakwah, buat usaha pergi rumah ke rumah, pintu ke pintu, lorong ke lorong, hantar jemaah daripada Madinah, 150 jemaah hantar ke seluruh alam. Dan malam berdoa. Kita hari ini doa saja. Jadi bapak-bapak dan saudara mulia, lepas korban, doa diterima. Daripada doa Nabi Ibrahim AS tu, Allah lahirkan sahabah Ridwanullah Aliman Jumain. Dan Allah lantik lahir Nabi SAW, ketua pengurus segala Nabi. Nabi yang paling banyak berkorban untuk usaha agama. Semua kesusahan pengorbanan Nabi-Nabi, Rasul-Rasul Alam Salam dikumpulkan, masih tinggi lagi kesusahan penderitaan yang diterima oleh Nabi SAW. Semua kebatinan, kebatinan Nabi-Nabi, Rasul-Rasul Alam Salam, Mawlana Yusuf berkata, kebatinan Nabi SAW lebih tinggi dia. Batin dia, kerohanian dia tinggi. Jadi tuan-tuan yang mulia, doa selepas korban Allah terima. Kata saya dengar bayan Maulana Umar Palempuri rahmatullahi, Nabi Ibrahim SAW dia nak korbankan anak dia, tak jadi. Allah tukar dengan kibas di syurga. Tapi Nabi SAW kerana usaha agama, usaha dakwah, dia telah korbankan anak dia. Zainab radhiyallahu anha masa nak hijrah daripada Mekah tu Mukarramah ke Madinah tu Menara, naik unta, telah dibaling dengan tombak, telah jatuh daripada unta, darah keluar, berlumuran darah. Dia sedang mengandung. Dan dia telah syahid. Nabi SAW menangis. Lepas tu Nabi SAW doa. Nabi SAW senyum. Sahabat tanya, kenapa senyum? Saya telah doa kepada Allah. Anak saya ini lemah, lepaskanlah daripada azab kubur. Allah SWT terima doa saya. Ini tuan-tuan, Nabi Ibrahim AS, dia nak korbankan anak dia, Allah tukar pada kibas. Tapi Nabi besar kita SAW kerana usaha agama, usaha dakwah, telah korbankan anak perempuan dia, Zainab.
Kata Muana Umar Palampuri, Nabi kita SAW korban dia lebih tinggi daripada korban Nabi Ibrahim AS. Ha. Jadi Allah jemput kita ke Hijaz Mukaddes, Mekah tu Mukarramah, Madinah tu Munawwarah, kan? Supaya kita datang fikir risau Nabi SAW, kan? Balik dengan fikir, kat sana ada fikir risau Nabi SAW, balik dengan fikir risau Nabi SAW, kan? Nabi SAW bersama sahabat kiram Ridwan Majmain buat usaha 13 tahun di Mekah tu Mukarramah, 3 tahun di boikot di Lembah Abi Talib, kan? Tidak diberi, tidak dibenarkan bergaul, kaum-kaum lain bergaul dengan orang Islam, tidak benarkan berdagang, berniaga, berjual beli, tak dibenarkan beri makan. Bukan diboikot 3 hari 3 bulan, 3 tahun, kan? Sehingga anak-anak mereka mati di pangkuan ibu kerana kehausan, kelaparan. Tapi ibu bapa lelaki pun tetap tabah teruskan usaha agama, usaha dakwah. Mereka tak tinggalkan usaha agama. Jadi tuan-tuan yang mulia, jadi bapa-bapa dan semulia, kan, 3 tahun di boikot, kan? Kemudian Nabi SAW sangat sayang dengan Mekah tu Mukarramah. Kalau tak kerana usaha agama, perintah Allah, Nabi SAW tak tinggalkan Mekah. Lepas tu 10 tahun di Madinah tu Munawwarah, jemaah dihantar ke seluruh alam, ke Asia, Afrika. Mereka bagi paling kurang 4 bulan setiap tahun, setengah hari, setengah malam, untuk masjid, untuk usaha agama. Dan berlakulah kesusahan, banyak sambut takaza, kumpulan agama tu, kumpulan takaza. Takaza, kumpulan agama dibentangkan. Mereka sambut waktu perkahwinan keluarga terdekat, waktu malam pengantin yang pertama, waktu kesibukan berjual beli, musim perniagaan, waktu kesibukan bertani nak pungut buah. Tak ada satu sebab yang menghalang mereka pada keluar bila ada kumpulan agama, kan? Jadi sebab itu tuan-tuan, umumnya, kan, kata orang lama kita, Maulana Yusuf kata, umumnya kefakiran dah berlaku di Madinah. Banyak rumah, kebanyakan umumnya, kebanyakan rumah, kelaparan datang. Tak ada makanan kerana sibuk dengan usaha agama. Bukan sahabat kiram Ridwanullah Alimain malas untuk berniaga atau tak ada kemahiran. Tapi kena sibuk buat usaha agama, penuhkan keperluan-keperluan atau takaza agama, tak ada masa nak lihat keperluan, kan? Mereka sibuk, mereka keluar dengan harta sendiri. Orang yang kurang keperluan mereka bantu. Mereka bantu orang muhajir, kan? Lepas tu mereka bantu orang berkeperluan, fakir, miskin, janda, anak yatim. Masa untuk usaha agama bertambah, takaza kumpulan bertambah. Masa untuk untuk mencari pendapatan bertani begitu sempit sekali. Mereka susah. Jadi mereka nak minta cuti 6 bulan daripada Nabi SAW. Bersama buat usaha tempatan untuk makmurkan masjid, usaha tempatan, usaha di rumah. Nak tengok pertanian yang mereka telah, banyak masa mereka tinggalkan pertanian telah terjejas teruk. Apa jawapan Allah Ta'ala bila nak minta cuti? Bukan nak minta cuti terus langsung tak buat dakwah. Nak buat kerja tempatan saja. Bersama kerja tempatan nak tengok pertanian. Ulama ikram, ulama kita betul, Allah SWT turunkan ayat. Lebih kurang maksudnya, jangan campak diri kamu dalam kebinasan. Teruskan belanja di jalan Allah Ta'ala. Jangan campak diri kamu dalam kebinasan. Ini ayat turun kepada orang Ansar. Sibuk dengan usaha dakwah. Pertanian mereka terjejas. Nak minta cuti 6 bulan je. Nak buat usaha tempatan. Jadi usaha ni dua-dua perlu. Keluar pun perlu, usaha tempatan pun perlu. Jangan kita kata usaha tempatan perlu. Asas kerja kita usaha tempatan. Tidak, orang lama kita beritahu, hadrat kita beritahu, ni usaha Nabi SAW perlu, sangat perlu. Dan usaha Nabi SAW ni ada dua bahagian. Satu keluar,
bergerak keluar, satu buat usaha tempatan. Usaha tempatan semua sama Nabi-Nabi Alaihissalam buat. Nabi SAW pun buat usaha tempatan. Tapi keistimewaan, mana Yusuf Sab orang kata, keistimewaan usaha Nabi SAW ialah bergerak keluar. Naklu harkat dan istimaiyat. Bergerak keluar dan usaha ni buat secara berjemaah, beramai-ramai. Bukan individu-individu. Jadi tuan-tuan, bapa-bapa dah semula. Jadi kita muazzam, kita datang ke tempat ini. Tengok Madinah tu Munawwarah. Inilah Masjid Nabawi. Masjid yang kedua didirikan selepas Islam. Nabi SAW hijrah pindah daripada Mekah tu Mukarramah ke Madinah tu Munawwarah. Mula-mula buat Masjid Quba. Lepas tu Masjid Nabawi. Masjid Nabawi hidup 24 jam siang dan malam. Orang lelaki bergile-gile. Walaupun dia punya jasmani, fizikal dia begitu sederhana zuhud. Dia punya tiang dia batang kurma. Dia punya dinding dia pelepah kurma. Atap dia pelepah kurma. Bawah dia pasir. Kalau hujan bocor, basah, lecak. Nabi SAW sujud, dahi dia membarak, kena lecak. Selut. Tapi masjid hidup 24 jam, jemaah dihantar ke seluruh alam. Jadi kita pergi haji, apakah persiapan kita sebelum pergi, jadikan masjid kita, surau kita, Masjid Nabawi. Kita biasa dengan amalan masjid, istimai amal. Cuma bezanya, usaha dakwah kena buat di rumah. Taklim buat di rumah, di Saudi. Yang lain, baki amal, amal infradi. Dakwah infradi, baca Quran, berzikir. Dan lain-lain, kita buat di masjid. Nanti akan diterangkan pukul 10.09 suku nanti tentang kepentingan dakwah dan tertib dakwah di Saudi. Jadi bapak-bapak dan saudara mulia, jadi Masjid Nabawi hidup 24 jam. Jadi kita mau fikir macam mana Maulana Ilyas selalu kata, setiap masjid adalah anak kepada Masjid Nabawi zaman Nabi SAW. Maksudnya apa yang ada pada Masjid Nabawi zaman Nabi SAW, mesti ada setiap masjid surau seluruh alam. Inilah persiapan kita sebelum haji, persiapan selepas haji. Menjadikan masjid kita semua, surau kita macam Masjid Nabawi zaman Nabi SAW. Tahun 1959 sampai tahun 1965, 6 tahun berterusan sampai Maulana Yusof Rahmatullah meninggal dunia tahun 65. Maulana Yusof Sab Rahmatullah bayan di Nizamuddin. Beritahu kepada Nizamuddin, siapa-siapa datang kamu cakap, mana kamu pergi kamu cakap. Semua masjid dalam dunia mau hidup 24 jam macam mana Masjid Nabawi zaman Nabi SAW. Fikir Masjid Nabawi mesti dibawa pada setiap masjid dalam dunia. Apa fikir Masjid Nabawi? Fikir untuk tunaikan takaza seluruh alam. Hantar jemaah ke seluruh alam daripada masjid surau kita. Apakah amalan Masjid Nabawi zaman Nabi SAW? Maulana Yusof Sab berkata, pertama ada dakwah. Dakwah rumah ke rumah. Setiap hari ada iman, majlis iman. Cakap kebesar Allah dan perkara yang laib. Cakap iman mufassal, iman terperinci, rukun iman. Kemudian ada majlis untuk membentuk jemaah dan menghantar jemaah. Ada majlis taklim fadail. Majlis taklim masail. Orang awam belajar masail dengan ulama ikram. Semayang berjemaah, semayang sunat, halka Quran, halka zikir, mesyuarat. Ini amalan masjid. Dan malam hari, orang lelaki bergile-gile untuk hidupkan malam di masjid dengan semayang tahajud, baca Quran, zikir dan berdoa. Jadi tuan-tuan, sebelum kita pergi sana dan lepas balik, ini amalan kita mau hidupkan. Mulakan dengan 5 amal. Sebelum pergi, kata orang lama kita, kita nak pergi haji ni bukan persiapan tahun ni nak pergi tahun ni. Bila kita dah ada niat, niat untuk pergi haji, kita dah buat persiapan. Berapa tahun, 5 tahun ke 10 tahun kan, mau buat persiapan, itu persiapan haji. Bukan tahun ni nak pergi kan. Berapa tahun sebelum kita pergi, niat dia kita dah buat.
buat persiapan, buat usaha dalam Islam. Macam mana Allah Ta'ala mula perintah, perintah dakwah dulu, 13 tahun buat dakwah. Lepas dakwah 10 tahun di Madinah Tu Munawwarah, perintah Allah datang turun berperingkat-peringkat. Datang perintah puasa, zakat, larangan minuman keras, minum arak, pakai hijab bagi wanita. Lepas tu larang, akhir kali waktu akhir, waktu perintah haji, di antara yang akhir. Haji ini penutup. Jadi dakwah dulu, ta'lim wa ta'lim dulu, ibadat. Lepas tu akhir bau perintah haji. Jadi ini menunjukkan kepada kita, lama kita, kita kena buat usaha atas iman yakin, usaha atas ibadat kita, usaha atas akhlak, baca Quran, berzikir, usaha atas akhlak, baru kita dapat kesempurnaan haji. Lepas tu baru Nabi SAW di Arafah, lebih kurang Imam Malik ramai kata bilang, lebih kurang bilangannya 124 ribu orang. Nabi SAW telah berkhutbah, lebih kurang maksudnya, aku dah sampaikan dan sempurnakan agama pada kamu. Kau yang hadir ni, sampai pada yang tak hadir, pada yang gaib, sampaikan pada saya walaupun sepotong ayat. Jadi Imam Malik rahmatullahi berkata, daripada 124 ribu tu, hanya 10 ribu dia punya kubur, makam dia ada di Hijaz Muqaddis, Mekah Tu Mukarramah, Madinah Tu Munawwarah dan sekitarnya. Bakinya kubur berselerak di seluruhnya. Kubur Abu Ayyub Ansari ada di Istanbul. Jadi tuan-tuan yang mulia, inilah maksud haji. Haji Sayyidul Mursalin, Haji Imamu Anbiya. Haji bersama dakwah. Nabi SAW mengajar manasik haji, masail haji, dan sediakan rumah ini buat kerja dakwah. Pindahkan tanggungjawab. Hari yang pertama Nabi SAW buat dakwah, Sayyidina Abu Bakar terima kalimah tu. Hari yang pertama tanggungjawab telah dipindahkan. Bila saya orang mengucap La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tanggungjawab yang diberi kepada Nabi SAW, diberi kepada orang itu. Tapi haji tu widak, Nabi SAW ingatkan lagi tanggungjawab ni. Dan jemaah telah dibentuk. Ada yang pergi keluar tunai cash waktu tu, ada yang balik dulu ke Madinah, Mekah, keluar. Ada yang keluar terus tunai, ada yang balik dulu, lepas tu keluar. 114 ribu kuburan bertebar. Inilah maksud haji. Mohonlah saya aman Ramadhan kata, haji ni ada empat jenis. Satu haji jahiliah, musyrikin, ditolak. Zaman jahiliah pun dia ada buat haji. Ada yang kedua haji salihin, buat semua syarat rukun apa macam. Yang ketiga haji nabi-nabi, rasul-rasul. Dikatakan semua nabi-nabi dan rasul-rasul Islam buat haji. Tak ada satu orang pun nabi-nabi, rasul-rasul Islam yang tak buat haji. Lepas buat usaha dakwah dengan masa yang panjang kepada kaum mereka, tempat mereka, masa mereka, mereka datang buat haji dan untuk doa, doa hidayat untuk kaum dia. Dan haji yang paling tinggi, haji siapa? Haji ketua pengulu segala Nabi, Haji Sayyidul Mursalin, Imam Anbiya. Ketua pengulu segala Nabi, Imam segala Rasul, Nabi besar kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Haji bersama dengan dakwah. Lepas haji, sediakan rumah ni di Arafah untuk keluar ke seluruh alam. Ini hakikat haji, maksud hasil daripada haji. Jadi tuan-tuan, kita memfahamkan orang Islam. Jadi untuk ni tuan-tuan, untuk dapat haji macam Haji Sayyidul Mursalin, haji yang tinggi sekali, haji yang kedua haji nabi-nabi, haji yang ketiga haji salihin, haji yang keempat haji ditolak. Untuk dapat haji ni tuan-tuan, lepas saja haji kita keluar. Siapa yang lepas haji keluar, sedia keluar untuk 4 bulan, sila bangun bagi nama, insyaAllah. Lepas haji keluar 4 bulan tunai. Ini hakikat hasil daripada Haji Sayyidul Mursalin, Haji Nabi SAW. Sila Tuan Haji, siapa nama? Ismail Ali. Tuan Haji Ismail Ali, dari mana? Kuala Kerai, Kelantan. Orang nombor 2. Abdul Jalil Arabi daripada Pontian. Abdul Talib, dari mana? Shah Alam Utara. Lepas haji 4 bulan, negara jauh yang
belum pergi India, Pakistan, Bangladesh 4 bulan IPB. Yang dah pergi negara jauh IPB, keluar 4 bulan dalam negeri. Datang balik, terus datang sepetaling. Sebaik-baiknya terus datang sepetaling, bentuk jemaah. Kalau tidak, kita bagi kita tuan beberapa hari buat persiapan, datang balik sepetaling, betul 4 bulan. Masya Allah. Nabi Ibrahim AS keluar apa? Keluar 9 tahun tuan-tuan. Ada kata 11 tahun. Kita minta bukan 9 tahun. Kita minta 4 bulan setiap tahun. 4 bulan tunai. Saya dengar daripada Muhammad Ubadullah Rahmatullahi kata, ada satu orang tabi'in, dia keluar berapa lama tuan-tuan? 27 tahun. Dia datang Masjid Nabawi untuk keperluan. Tapi dibentangkan keperluan agama, dia sambut. Dia keluar anak dia dalam kandungan. Dia balik saja, satu orang muda sedang mengajar di Masjid Nabawi. Dia kata, alangkah baik anak yang saya tinggalkan jadi ini seorang da'i alim macam ini. Dia pun balik rumah, sama dengan pemuda tadi. Pemuda tu kata, Pakcik nak pergi rumah siapa? Rumah Pakcik. Pakcik mungkin lupa, ni bukan rumah Pakcik, ni rumah saya. Mak saya ada dalam. Lepas tu dia berselisih. Lepas tu mak dia kata, tanya siapa nama tu, bapak kau. Dia pun sebut nama dia. Mak dia kata, wahai suamiku, itulah anak engkau yang kau tinggalkan. Wahai anakku, itulah bapak yang tinggalkan kau. Berapa lama dia keluar tuan-tuan? 27 tahun tuan-tuan. Bukan 4 bulan setiap tahun. Kita minta tuan-tuan 4 bulan. Bangun insyaAllah. Ini maksud haji. Tuan-tuan, 4 bulan lepas saja haji, terus balik datang si petaling dulu. Bentuk jemaah 4 bulan. Kalau tidak, kita bagi kelonggaran sikit lah. Balik rumah buat persiapan sikit. Pergi kedai ke buat persiapan. Tapi persiapan sebenarnya amal. Da'wah, ta'lim. Tuan Haji pegang kelambu Kaabah, kat Mutazam. Doa, ya Allah, saya nak keluar jalanmu. Terimalah sekaya dan semua. Doa makbul tuan-tuan. Sampai sebelum balik rumah, doa tuan makbul. Sebelum masuk rumah, doa dekat Haji Aswad, Rukun Yamani dan lain. Doa makbul, sentiasa doa makbul. Tempat Mutazam, 24 jam doa makbul. Doa. Allah keluarkan kita, cuti di tangan Allah. Bukan dengan bos kita. Bos kita makhluk hati. Buat haji dengan yakin dan betul. Siapa lagi tuan-tuan? Masya Allah. 4 bulan. Lepas haji, 4 bulan. Syekh Hasnan daripada Kelantan, 4 bulan. Orang lama kita beritahu, kami buat haji, cukup untuk haji je. Keperluan haji. Sampai lepas buat haji, Maulana Yusuf Ramzan Taskil pergi seluruh dunia. Zaman Maulana Ilyas, usaha dakwah dihantar India. India Sub-Continent, India, Pakistan, Bangladesh. Zaman Maulana Ilyas, jemaah dihantar ke seluruh alam. Zaman Maulana Yusuf Ramzan Taskil. Kami buat haji, cukup untuk duit. Maulana Yusuf Taskil pergi seluruh alam. Hadrat, kami bawa duit untuk haji je. Maulana Yusuf kata, kamu pegang kelambu Kaabah. Doa nangis. Kami pun doa pegang kelambu Kaabah. Pegang kelambu Kaabah, kami nangis. Allah terima. Jemaah yang pertama pergi ke Mesir. Jemaah yang pertama keluar di Mesir. Amir dia Mufti Zainal Abidin nama tu. Jemaah yang pertama pergi ke Maghribi, Maulana Syed Amahan nama tu. Morocco. Jemaah yang pertama pergi ke Bahrain, by Amin Karachi. Tahun 50-an jemaah. Dia orang kata kami keluar balik duit yang ada baki tu masih ada lagi. Waktu haji Nabi SAW ambil peluang di Mina untuk sediakan untuk kena dakwah, dan daripada Arafah hantar jemaah ke seluruh alam. Ada yang balik dulu, lepas tu pergi seluruh alam. Daripada haji tuan-tuan ni, kalau haji diri dengan haji Saidul Musalim Imam mau keluar, siapa lagi 4 bulan. Pegang kelambu Kaabah, doa, bagi azam sekarang, 4 bulan. Siapa yang belum keluar 4 bulan MPB, keluar dulu. Yang dah keluar, pergi negara jauh. Sebut nama, kuat-kuat sikit. Lagi 4 bulan lagi tuan-tuan.
Ha. Ni tuan bukan majmak umum ni, majmak tetamu Allah ni, jemputan Allah. Kan. Ha. Patut semua mau bagi nama. Ha. Baiklah tuan-tuan, niat. Niat 4 bulan setiap tahun. Ha. Tak dapat, paling kurang 40 hari. Lepas haji 40 hari. Ha. Ni semua bangun. Jemaah tazkiyah kena banyak. 3-4 orang. Semua sekali bangun. Jangan ada yang balik. Ha. Kita akan bentuk jemaah hari ini. Ha. Bagi rut lepas haji. Bangun insyaAllah 40 hari. Ha. Ha. Bangun insyaAllah bangun. Siapa yang ambil nama lagi? Surah cepat sikit. Ha, jimat kat masa. Ha, Masya Allah. Bangun yang 40 hari. Ha. Semua sekali 40 hari. Ha, jangan tuan-tuan yakin dengan cuti. Saya dapat cuti haji 40 hari. Mana pun dapat cuti lagi. Cuti di tangan Allah. Semua dalam hazanah Allah. Semua dalam hazanah Allah. Keperluan dalam hazanah Allah. Sebab kita pergi haji, sebab nak keluar ialah amal, dakwah, ta'lim, ibadat, khidmat. Ha. 40 hari tuan-tuan. Ha. 40 hari. Ha. InsyaAllah. Tuan kalau ibadah dekat Masjidil Haram, 100,000 tuan, 100,000 kali ganda. Kalau ibadah dekat apa, Masjid Nabawi, ada kata 50,000 kali ganda, ada 1,000 ada. Tuan keluar jalan Sumat Ta'ala, Allah bagi 700,000 kali ganda. Ada kata untuk amal 49 juta. Untuk duit 700,000 kali ganda. Keluar Sumat Ta'ala. Sebab tu sahabat tinggalkan Mekah yang dicintai. Tinggalkan Madinah tu Munawara. Tinggalkan kekasih beliau Nabi SAW. Keluar jalan Sumat Ta'ala. Ha. 49 juta. Ha. Macam mana tuan-tuan pergi haji ni, makan, minum kan? Semua akan dimasukkan dalam pala haji. Orang keluar jalan Sumat Ta'ala, taik kuda. Orang keluar jalan Sumat Ta'ala, taik kuda tu akan ditimbang besok. Ha. Bangun insyaAllah 40 hari. Ha. Sekarang buat niat. Doa kepada Allah. Tempat makam. Lepas tu lepas haji keluar. 4 bulan, 40 hari. Ha. Baik tuan-tuan nanti insyaAllah. Dengan fikir risau ni kita. Musyakarahkan apa yang kita dengar semalam. Dan hari ni tuan sambil kita makan, kita berjalan. Musyakarah perkara ini supaya lekat.